Dalam mimpi ini, digambarkan roh si mati menyatakan, bukan air ini yang dapat menyelamatkan diriku. Lalu, aku menghantar air suci yang dapat menyucikan roh si mati. Salam bahagia. Selamat bermimpi bersama Misteri Mimpi Aneh. Mohon para pendengar klik butang subscribe dan tekan loceng untuk menerima notifikasi baru akan datang. Mimpi air suci menyucikan roh. Salam sejahtera kepada semua peminat dan pendengar Mimpi Aneh. Kali ini, aku akan menceritakan kisah mimpi air suci menyucikan roh. Kisah ini berlaku pada suatu pagi sebelum waktu subuh. Dalam mimpiku ini, mengisahkan kematian bapa mertuaku. Aku telah menerima berita tentang kematian ayahanda isteriku. Tanpa aku membuang masa, aku dan keluarga terus menuju ke rumah orang tua isteriku. Setiba di rumahnya, aku melihat orang ramai sedang menziarahi jenazah mertuaku. Adik-beradik isteriku semua telah berkumpul di rumah bapa mertuaku. Di dalam mimpi ini, ada beberapa kejadian aneh. Bermula mandi jenazah sehinggalah proses pengkebumian selesai. Aku ke ruang dapur dan melihat jenazah sedang dimandikan. Lantas, aku menghantar satu bekas air, iaitu air suci yang dibilas ke atas jenazah. Seminit kemudian, aku dapati air tersebut bukan yang sebenarnya dapat menyelamatkan roh si mati. Dalam mimpi ini, digambarkan roh si mati menyatakan, bukan air ini yang dapat menyelamatkan diriku. Lalu, aku menghantar air suci yang dapat menyucikan roh si mati. Roh si mati tersenyum kepadaku, lalu berkata, "Inilah air yang aku tunggu-tunggu, air yang sebenar-benarnya." Secara tiba-tiba, tanpa ku sedari, aku telah berada di sebelah jenazah bapa mertuaku yang sedang dimandikan. Setelah selesai jenazah dimandikan, air suci roh digunakan untuk membilas jasad si mati. Apabila setitik sahaja air tersebut terkena si mati, umpama setitik air mani, barulah wajah si mati bertukar kekuning-kuningan. Dalam masa yang sama, aku menangis dengan tempikan kesakitan yang amat sangat. Umpama aku merasai saat-saat kematian si mati. Situasi tersebut menyebabkan seluruh kampung menjadi kelam kabut akibat terdengar suara tempikanku yang amat kuat. Sebenarnya, kesakitan yang ditanggung oleh aku adalah disebabkan kesakitan si mati kerana si mati semasa hayatnya tidak menemui air suci roh itu. Akibat tangisan itu, aku dibawa ke belakang tabir oleh abang iparku. Setelah selesai mayat dikafangkan, secara tiba-tiba aku berada di sisi si mati dan aku berkata kepada pengurus jenazah, "Aku ingin solat jenazah seorang diri." Lalu pengurus jenazah itu mengizinkan aku untuk melakukannya. Aku sembahyang dalam keadaan berdiri tanpa
tanpa berkata apa-apa. Hanya dengan tangisan sahaja. Anehnya, semasa aku sedang solat jenazah, seluruh orang yang berada di dalam dan di luar rumah, tanpa mengira umur dan jantina, mesti berdiri tanpa melihatku. Tempoh masa yang aku ambil untuk melakukan solat jenazah lebih kurang 30 minit. Selepas itu, aku berdoa hanya diiringi tangisan sahaja, dan semua orang yang berada di dalam dan di luar rumah terpaksa menadah tangan walaupun tanpa melihat diriku. Sejurus selepas selesai semuanya, aku berlalu pergi seorang diri dengan menaiki kereta. Pada masa yang sama, ahli jemaah sedang bersedia untuk menunaikan solat jenazah. Pada keesokan harinya, aku menemui keluarga isteriku dalam suasana yang biasa, seolah-olah tiada apa-apa kejadian aneh yang berlaku pada hari kematian bapa mertuaku. Ini menimbulkan persoalan kepadaku. Kenapa orang tidak bercakap tentang kejadian aneh semasa hari kematian bapa mertuaku? Aku termenung seketika. Tiba-tiba aku dikejutkan dari tidur dengan bunyi deringan telefon yang mengkhabarkan berita kematian bapa mertuaku. Sekian. Terima kasih bersama channel Mimpi Misteri Aneh. Sekiranya anda mempunyai cadangan dan pandangan, sila komen di bawah. Mohon like dan subscribe channel ini sebagai tanda sokongan anda untuk mengikuti cerita-cerita seterusnya tentang misteri mimpi aneh pada masa akan datang. Sokongan anda amat dihargai. Terima kasih.